Dalam remang usia yang menjangkau 71 tahun, ketika suara kebanyakan manusia semakin perlahan ditelan waktu, Normah Damanhuri akhirnya memilih untuk berbicara. Bukan dengan nada keluhan, bukan juga dengan ratapan, tetapi dengan keberanian yang lahir dari luka-luka lama yang selama ini dipendamnya dalam-dalam. Suara itu, yang pernah menjadi gema dalam industri hiburan tanah air, kini hadir dengan getar yang lain, syarat kebenaran, dan membawa pengakuan yang selama ini hanya tinggal dalam bisu yang panjang. Selama lebih 7 dekad, Normah menjadi sosok yang diam dalam ribut dunia seni. Walaupun senyap, namun tidak pernah lenyap. Wajahnya muncul di layar kaca, di pentas-pentas teater, membawa watak demi watak dengan penuh dedikasi, namun sisi pribadinya kekal sebagai misteri. Tiada siapa menyangka bahwa di balik senyuman yang dilemparnya kepada peminat, tersembunyi kesakitan yang perlahan-lahan mengikis kekuatan tubuhnya. Bahwa tubuh yang kelihatan tabah itu hari demi hari sedang berperang dengan penyakit yang datang tanpa belas. Kini, dengan tubuh yang semakin lemah, sendi yang kian kaku, jantung yang berdegup perlahan dan tidak menentu, pernafasan yang tidak lagi selancar dahulu, Normah berdiri di ambang waktu dan memilih untuk tidak lagi berdiam diri. "Saya tidak mahu mati dalam diam," katanya, dalam satu wawancara yang mengguncang perasaan siapa sahaja yang mendengarnya. "Saya mahu suara saya didengar. Saya mahu mereka tahu siapa saya. Bukan hanya di layar, tetapi di dunia sebenar." Pengakuannya ibarat air bah yang meruntuhkan tembok sunyi. Diceritakannya bagaimana tubuhnya mulai menunjukkan tanda-tanda kelelahan, tekanan darah tinggi yang tak menentu, penyakit jantung yang kerap menyerang kala malam menjelang, dan penyakit sendi yang menghalangnya berdiri lama. Namun di sebalik kesakitan itu, dia tetap tegar. Tidak sesekali dia meminta simpati. Apa yang dimahukan hanyalah satu, agar dunia tahu bahwa seorang pelakon seperti dirinya bukan hanya wujud ketika kamera menyala, tetapi juga ketika tirai pentas ditutup dan penonton pulang ke rumah. Apa yang lebih menyentuh hati adalah ketenangan yang Normah bawa dalam setiap kata-katanya. Tiada marah, tiada dendam, hanya kejujuran yang lahir dari hati yang sudah lama letih menanggung. "Saya tahu saya tidak akan selamanya ada di sini, tetapi biarlah kepergian saya nanti tidak dalam diam. Biarlah mereka tahu saya pernah hidup dan berjuang." Kisah hidup Normah adalah potret ketabahan yang tidak dicanang. Sepanjang kerjayanya, dia tidak pernah mengejar glamour berlebihan, tidak pernah menuntut sanjungan palsu. Dia hanya mahu berkarya, memberi makna melalui seni, dan menyentuh hati penonton dengan lakonan yang datang dari jiwa. Dan kini, ketika tubuhnya sedang melalui ujian yang paling berat, dia tetap mahu memberikan sesuatu. Kali ini bukan watak, tetapi kebenaran dirinya sendiri. Suara Normah Damanhuri kini bukan lagi sekadar suara seorang pelakon veteran. Ia telah menjadi suara yang membawa kesedaran, suara yang membuka mata tentang bagaimana insan seni juga manusia biasa, yang jatuh, yang sakit, yang sunyi, dan keberaniannya untuk memecah diam setelah sekian lama adalah satu bentuk keagungan yang wajar dikenang. Ia bukan sekadar kisah seorang pelakon, tetapi kisah seorang wanita, seorang ibu, seorang pejuang, yang memilih untuk bangkit ketika kebanyakan akan memilih untuk menyerah. Waktu tidak lagi menunggu sesiapa. Dan bagi Normah Damanhuri, hari-harinya kini bukan lagi dihitung dengan jadwal penggambaran atau skrip yang perlu dihafal, tetapi dengan degupan jantung yang perlahan, dengan nafas yang semakin pendek, dengan tubuh yang menjerit dalam diam. Di sebalik senyuman lembut yang masih mampu diukirnya, terpendam satu kenyataan. Dunia ini sedang perlahan-lahan mengucapkan selamat tinggal kepadanya. Namun, dia tidak mahu pergi
tanpa meninggalkan sesuatu yang lebih besar daripada dirinya sendiri. Kalau suara saya selama ini terpendam dalam diam, biarlah kali ini ia kekal dalam ingatan mereka, ujarnya dalam satu sesi rakaman khas yang tidak ramai tahu adalah wasiat terakhirnya kepada dunia seni. Dengan sehelai tudung putih membalut kepala dan mata yang masih bersinar, walau tubuh makin rapuh, Normah duduk di kerusi lamanya di ruang tamu kecil rumahnya. Rumah yang menyimpan ratusan kenangan, dari zaman kegemilangan hingga malam-malam panjang melawan kesakitan tanpa ditemani sesiapa. Rakaman itu bukan satu rintihan. Ia adalah pesanan, satu bentuk cinta kepada generasi yang akan datang, agar mereka tidak takut menjadi diri sendiri. Saya hidup dalam bayang-bayang orang lain terlalu lama. Saya takut menjadi lemah. Takut orang tahu saya sakit. Takut mereka anggap saya sudah tiada harga. Tapi hari ini saya sadar, kekuatan sebenar bukanlah dalam tubuh yang gagah, tetapi dalam hati yang berani mengaku bahwa dia sedang berjuang. Kata-katanya menjalar jauh. Tidak lama selepas itu, seluruh negara dikejutkan dengan pengakuan Normah, yang akhirnya menjadi tajuk utama di media arus perdana. Dunia seni terdiam. Para pelakon muda menitiskan air mata. Penonton yang selama ini mengenalinya sebagai mak dalam drama petang, mula menyedari bahawa wanita yang mereka tonton itu menyimpan luka terlalu dalam, terlalu lama. Orang ramai mula mengunjungi rumah kecilnya, bukan untuk mengambil gambar, bukan untuk mencari gosip, tetapi untuk mendengar, untuk memberi pelukan, untuk menunjukkan bahawa suaranya, meskipun datang lambat, telah menyentuh hati, tubuhnya makin lemah. Pada hari-hari terakhir, Normah sudah tidak mampu lagi berdiri lama. Jalan pun harus dipimpin. Namun anehnya, wajahnya tampak lebih damai daripada sebelumnya. Seolah-olah dengan memecahkan kesunyian itu, jiwanya telah terbebas dari penjara bisu selama 71 tahun. Pada suatu pagi yang sunyi, langit mendung dan angin bertiup lembut di luar rumahnya, Normah meminta satu permintaan terakhir kepada anaknya. Buka tingkap, biar cahaya masuk. Dan dalam cahaya pagi yang redup itu, dia duduk diam, tidak menangis, tidak menggigil, hanya memandang keluar jendela dan tersenyum. Hari itu, ramai menjangkakan detik terakhirnya telah tiba, tetapi Normah tidak pergi hari itu. Dia masih di situ, masih bernafas, masih tersenyum, seolah-olah memberitahu semua orang bahwa walaupun tubuhnya hampir rebah, jiwanya belum selesai menyampaikan cerita. Dalam minggu-minggu berikutnya, beberapa stesen televisyen mula menyiarkan semula drama-dramanya, temu ramah lama, dan detik-detik yang dulunya dilupakan. Nama Normah Damanhuri kembali disebut, bukan sebagai pelakon tua yang dilupakan, tetapi sebagai legenda yang akhirnya berani bersuara. Sebuah dokumentari khas diterbitkan, menyusun semula potongan hidupnya, dari seorang anak kampung yang melangkah ke kota demi cinta pada seni, menjadi wanita yang berkorban seluruh hidup untuk peranan yang kadangkala hanya berdurasi 10 menit, tetapi cukup untuk menghidupkan cerita. Dan ketika tubuhnya akhirnya tidak lagi mampu melawan, ketika seluruh sistem tubuhnya mulai menyerah satu persatu, hati, paru-paru, ginjal, Normah tetap tenang. Tiada ketakutan, tiada panik, hanya reda. Dalam doa yang perlahan-lahan dibisikkan anak-anaknya di sisi, suara Normah masih terngiang. Selagi kita hidup, selagi itu kita perlu jujur. Kerana kejujuran itulah yang akan tinggal, walau tubuh kita tidak lagi wujud. Pada akhirnya, Normah Damanhuri tidak lagi hanya dikenang sebagai pelakon watak sampingan. Tidak juga sebagai wajah yang muncul sesekali di televisyen. Dia dikenang sebagai lambang keberanian, sebagai suara yang lambat bersuara, tetapi akhirnya menggema jauh ke dasar jiwa penonton
dan suara itu akan kekal selamanya.